بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نبدأ درسنا بقراءة الكتاب. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أين وصلنا؟ وكقوله تعالى وأما من أوتي وراء ظهره. هنا فأما من أوتي بيمينه فسوف يسيرا. هنا وكقوله تعالى هنا قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين وكقوله تعالى dan waw ni ataf wa nafis ataf kalau wadzalika qalu atas berapa baris 1 2 3 4 5 6 7 itu ataf dia. Tengok ni bahasa Arab ni. Nah, 7 baris selepasnya baru maktufun alaih. Faham? Tengok tu. Wa dzalika qawlihi ataf di sini. Wa ka qawlihi ta'ala. Faham tu bis? Okey. Makna contoh apa? Contoh dalil Al-Quran ni bahawa apa? Kama minal Qur'ani nassan urifa. Makna wajib kita beriman bahawa di akhirat nanti kita akan mengambil kitab catatan amalan kita. Wajib kita beriman. Okey. Wa kaqaulihi ta'ala dan seperti firman Allah Ta'ala fa amma man utiya kitabahu bi yaminih fa amma dan adapun maka adapun fa amma man maka adapun man utiya kitabahu bi yaminihi man golongan utiya kitabahu biyaminihi diberikan kitabahu makna kitab catatan amalannya. Kitab catatan amalannya. Fitri, aina kitabuka? Okey. Fa amma ya Allah huna tajlis huna. Huna fa amma maka adapun man golongan utiya kitabahu diberikan kitab catatan amalannya biyaminihi dengan tangan kanannya, dengan kanannya. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Fasawfa maka mereka akan dihisap. Fasawfa yuhasabu hisaban mereka akan dihisap hisaban yasira hisab yang mudah. Pernah apa Rasulullah sebut man husiba udziba siapa yang dihisap amalannya udziba dia akan diazab. Man huziba man nuqisha udziba. Man husiba siapa dihisap
uzziba. Dia akan dia azab. Jadi situ Aisyah radhiyallahu anha, ibu kita tanya Rasulullah, macam mana Allah sebut fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka mereka akan dihisap dengan hisap yang ringan. Macam mana Rasulullah sebut man husiba uzziba. Sesiapa yang dihisap amalan dia, dibicarakan, uzziba, akan diazab. Di situ Aisyah pun Rasulullah sebut begitu. Dan itu Quran. Ini kata Rasulullah. Jadi Aisyah nak tanya Rasulullah, "Idzan macam mana ya Rasulullah Allah sebut fasawfa yuhasabu hisaban yasira?" Maka dia akan hisap dengan hisap yang mudah. Dia kata innama dzalikal ard. Maksud hisap yang mudah sini apa? Ardu, bentang saja amalan dia. Bukan dihisap, ditunjuk saja. Faham tak? Bukan dihisap, diperhitungkan satu persatu. Mana apa? Innama dzalikal ard. Dibentangkan saja catatan amalan dia. Sebab tu kita ingat Quran pertama, itu kita sebut tu. Al-Quran bang. Ada nas, ada zahir, ada muawwal, ada mufassar, ada muhkam. Okey. Sebab tu Al-Quran ada setengah kita boleh faham zahir dia tanpa kita perlu lain, boleh faham. Faham tu? Okey, Al-Quran setengah ayat Quran mentafsirkan ayat Quran lain. Al-Qurani yufassiru ba'du ba'da. Quran mentafsirkan sebahagian dengan sebahagian lagi. Setengah ayat Quran mentafsirkan ayat Quran yang lain. Contoh Allah sebut dalam Quran, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Alladzina amanu, golongan yang beriman. Dia beriman kepada Allah, dia beriman kepada Rasulullah, dia beriman dengan kitab-kitab Allah. Walam yalbisu imanahum bidzulmin, dan mereka tidak mencampur adukkan keimanan mereka dengan kezaliman. Mana iman mereka bersih daripada mereka bersifat zalim. Makna mereka bersih daripada bersifat zalim. Jadi sahabat tanya, ayyu minna lam yadhlim nafsahu? Siapakah di antara kita ini yang tidak zalim dirinya sendiri? Basir, kau ada buat zalim diri sendiri ke? Ada. Berapa banyak? Kita buat dosa, kita zalim diri kita sendiri tu. Kita buat dosa, kita zalim diri. Kita zalim orang lain. Kita zalim kepada ayam. Faham tak? Ayam limpah-limpah sikit, berkokok depan kita. Ayam ni aku tengah berfikir ni, kau berkokok depan, pam, air batu baling. Zalim. Faham tak? Jadi sedang Allah sebut, alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin. Orang beriman, mereka tidak mencampur adukkan keimanan mereka dengan kezaliman. Ulaikal amnu, bagi mereka keamanan, kesejahteraan. Jadi kalau beriman bercampur dengan kezaliman, dia tak aman. Mafhum dia? Faham tak? Makna tersiratnya. Jadi sahabat tanya, ma minna lam yadhlim nafsahu? Siapa antara kami tak zalim? Kita sendiri pun buat zalim. Jadi Rasulullah terang maksudnya apa sini? Zalim sini apa maksudnya zalim sini? Syirik. Sebab Rasulullah sebut, inna syirka la zulmun azim. Inna syirka la zulmun azim. Semua syirik itu zalim yang sangat besar. Jadi maksud ayat tadi zalim situ bukan umum zalim ya. Maksud zalim situ apa? Bizulmin, zalim situ nakirah situ, wala bizulmin yang kezaliman apa? Maksud zalim situ ditafsirkan dalam surah Luqman, inna syirka la zulmun azim. Maksud orang yang beriman, mereka tak mencampur adukkan keimanan mereka dengan kesyirikan. Mereka tak mensyirikkan Allah dengan sesuatu pun. Faham tak? Mereka ini akan mendapat kesejahteraan, keamanan. Jadi sini Quran mentafsirkan Quran. Kemudian ya, hadis mentafsirkan Quran. Jadi Rasulullah tafsirkan. Okey, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Maka mereka akan dihisap dengan hisap yang mudah. Rasulullah, innama dzalikal ardu, itu hanya dibentangkan saja, bukan dipersoalkan satu persatu. Okey.
Kemudian apa? Tengok sini. Allah Ta'ala. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَيَنْقَلِبُ, dan mereka balik kepada keluarga mereka. Tengoklah betul. Selepas mereka terima tadi, mereka balik kepada keluarga mereka. Sebab tu kita di mahsyar nanti, kita nak balik pada siapa? Kita nak berkumpul dengan siapa? Fa innaka la tuhsyar illa ma'a man tuhib. Kau takkan dikumpulkan melainkan bersama orang yang kau cintai. Kau sayang dengan siapa? Sebab tu sekini, wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Dia pun balik selepas dapat catatan amalan, balik kembali dia. Seolah Allah gambarkan selepas mereka terima catatan amalan tadi, di mana terima catatan amalan? Di mahsyar. Okey. Di mahsyar. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Dia balik kepada ahlinya dalam keadaan bergembira. Faham tak? Makna balik bawa apa? Keputusan kejayaan. Makna sini apa? Cuba tengok takdir Al-Quran. Setengah ulama kata wa yanqalibu ila al-masrura, mereka balik ke syurga. Tapi di mahsyar pun mereka berkumpul juga. Sebab tu innaka la tuhsyar illa ma'aman tuhib. Kau tidak akan dikumpulkan melainkan bersama orang yang kau cintai. Faham tak? Kita dunia ni kita sayang siapa? Kita ikut siapa? Itulah kita dikumpulkan. Innaka lam tuhsyar illa ma'aman tuhibbu. Engkau tak akan dikumpulkan melainkan orang cintai. Jadi makna di mahsyar ni, orang beriman ni mereka berada dalam kelompok bersama-sama. Faham tak? Jadi masing-masing membawa khabar gembira. Membawa khabar gembira. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Mereka balik kepada keluarga mereka, sahabat mereka dengan keadaan bergembira. Sebab tu Rasulullah doa apa? Allahumma inni as'aluka hubbaka. Ya Allah, aku memohon kepadamu kecintaanmu. Wa hubba man yuhibbuka. Ini ingatlah, doa ni boleh hafal ya. Kalau hafal. Sebab doa ini Allah ajar Rasulullah dalam mimpi. Rasulullah berjumpa Allah. Rasulullah bermimpi berjumpa Allah. Sebab mimpi jumpa Allah adalah wahyu. Jadi Allah tanya Rasulullah, ya Muhammad sal tu'tah. Wahai Muhammad, kau mintalah, akan dikurniakan apa kau minta. Apa Rasul sebut? Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat. Ya Allah, aku memohon kepadamu melakukan kebaikan. Wa tarkal munkarat, meninggalkan kemungkaran, kekejian. Wa hubbal masakin, aku benar-benar mencintai orang miskin. Jiwaku ikhlas dalam mencintai orang miskin. Habis orang kaya beriman kita tak cinta. Tapi mengapa Rasul sebut wa hubbal masakin, mencintai orang miskin. Orang beriman yang kaya kita mencintai. Tapi mengapa Rasul sebut wa hubbal masakin, dan aku mencintai orang miskin? Sebab apa? Kalau kita cinta orang miskin ini, mana apa? Cinta kita mana? Okey, hubbal masakin, kecintaan kita pada orang miskin ni tiada ada kepentingan. Faham tak? Ada kepentingan? Tak ada kepentingan apa kita cinta pada mereka? Semata-mata perasaan simpati dan belas kasihan. Semata-mata perasaan simpati dan belas kasihan. Makna apa? Cinta miskin ini, cinta orang senang ni, lahir daripada kemuliaan jiwa. Sebab tu, kalau semua bersifat jiwa mulia ini, kesian kepada kesusahan orang lain, tidak adakan rasuah pada kita. Tidak adakan rasuah. Tidak ada nak menipu orang, tidak adakan rasuah. Sebab apa? Masing-masing berasa apa? Kesian dengan penderitaan orang lain. Takkan ada rasuah. Orang yang rasuah ni sebab tidak ada jiwa simpati pada orang lain. Sebab tu dia sanggup apa? Orang ni susah, biarlah aku, itu aku punya hal lah. Apa masalah aku? Ini masalahnya. Itu aku ambil rasuah untuk aku. Engkau pandai-pandai aku cari lain.
Aku tipu kau. Nah, itu untuk kepentingan aku. Kau pandai-pandai cari lain. Ini jiwa apa? Jiwa binatang. Nanti kita masuk dalam tasawuf nanti. Sebab apa? Sebab Allah sebut wa hubbal masakin. Sebab kecintaan kita pada fakir miskin bukan ada apa? Bukan ada apa-apa kepentingan. Wa antaghfirli wa tarhamani, dan agar engkau ya Allah mengampunkan aku dan merahmati aku. Wa idza aradta fitnatan fin nas fatawaffani ghairu maftun. Apabila ya Allah engkau menimpakan kekacauan pada umat ni yang tak mampu dielakkan sudah, fatawaffani ghairu maftun. Begitu kita minta. Kalau kita tak mampu lagi mengelakkan fitnah nak agama gini, tak mampu mengelak, kita minta kepada Allah, ya Allah matikan aku ya Allah. Aku tak mau fitnah ni. Kita berdoa begitu. Kalau berlakunya fitnah dalam agama ini, kita tak mampu elak. Selagi mana kita boleh mengelak, kita lawan, kita lawan. Kita mengelak, kita mengelak. Tak mampu mengelak, kita minta, Allahumma tawaffani ghairu maftun. Ya Allah, matikanlah aku tanpa aku terlibat dengan fitnah ni. Sebab itu Rasulullah ajar kita. Wa idza aradta fitnatan fin nas, apabila engkau menghendaki berlakunya kekacauan kepada umat ini, pada manusia ini, fatawaffani ghairu maftun, maka engkau matilah aku ya Allah. Kita pun minta, ya Allah, apabila berlakunya fitnah, kita tak mampu menghadapi fitnah tersebut, kita tak mampu lagi melawan fitnah tersebut, tempat terlampau banyak rela, fatawaffani ya Rabb, matilah aku ya Allah. Lebih baik kita berjumpa Allah dalam keadaan kita selamat agama lagi, kita Allahumma amin. Fatawaffani ghairu maftunin. Okey. Kemudian wa as'aluka hubbak, ya Allah, aku memohon kepadamu ya Allah hubbak, kecintaanku padamu ya Allah. Wa hubba man yuhibbuk, dan kecintaan orang mencintaimu ya Allah. Sebab apa? Innaka lam tukhsyar illa ma'aman tuhib. Kau tidak akan dikumpulkan melainkan bersama orang kau cintai. Sebab apa? Di mahsyar orang beriman berada di kelompok-kelompok mereka. Wadah, seperti mana di dunia mereka hidup mengapa? Sama-sama mempertahankan keimanan mereka. Wadah. Okey. Sebab tu sini wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Makna apa? Sebab apa? Waktu nak terima catatan amalan ini, waktu itu apa? La yadhkuru ahadun ahada. Seorang pun tak ingat ngeri sangat. Takut apa? Takut dapat tangan kiri. Jadi dapat tangan masing-masing rasa lega. Rasa lega, gembira semua. Rasa gembira. Jadi masing-masing berkumpul kegembiraan. Sekarang pun tengok, contohlah. Okey, budak-budak sekolah dia buat apa? Study group. Study group ya, Ustaz Cikgu Yusof dulu kan. Okey, sekarang tak tahulah apa dia belajar, wallahu alam lah. Tiba-tiba tinggi keputusan. Okey, dia buat study group, dia belajar, tiba-tiba masing-masing AA semua. Takkah mereka sama-sama meraihkan kejayaan mereka? Ini itu kejayaan palsu. Kejayaan SPM kejayaan palsu. Faham kan? Kejayaan SPM kejayaan palsu. Ini kejayaan sebenar. Itu pun manusia raihkan. Ini bayangkan masing-masing dapat apa? Pembuktian keimanan kepada masing-masing wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Mereka balik kepada keluarga mereka dalam keadaan apa? Masrura, masing-masing muka berseri. Benar-benar kita berjaya. Allahumma amin. Okey. Wa amma awala idza, kita minta ini janganlah kita wala iyad billah wala Allahumma bi rahmatika wa fadlika wa karam wa izzatika ya Rabb. Allahumma inna a'udzubika an taj'ala minhum ya Allah. Siapa mereka ni? Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri. Wa amma, dan adapun golongan man utiya kitabahu wara'a dhahri. Adapun golongan yang diberikan catatan amalan mereka wara'a dhahri, dari belakang mereka. Dari belakang, tangan kiri, dari belakang. Seperti mana di dunia dulu mereka membelakangkan anak Allah. Tidak pernah mereka meletakkan syariat Allah di depan mereka. Tidak pernah mereka meletakkan sunnah Rasulullah di depan mereka. Mereka tidak sekali-kali mendahulukan sunnah Rasulullah, tidak mendahulukan kitab Allah. Mereka di dunia dulu hidup mereka membelakangkan kitab Allah. Mereka membelakangkan sunnah Rasulullah. Kata-kata Allah, kata-kata Rasulullah tidak ada langsung dalam agenda penyelesaian masalah mereka. Tak ada. Mereka belakangkan, menjadikan kitab Allah
sunnah Rasulullah di belakang mereka. Makna apa? Dalam setiap penyelesaian mereka, kitab Allah, arahan Allah, sunnah Rasulullah, perintah Rasulullah tidak ada di hadapan mereka. Tidak ada masuklah agenda mereka. Kalau siapa cadangkan ini sunnah Rasulullah begini, mereka ketawakan saja. Kita sekarang zaman sains. Kita sekarang zaman sains dan teknologi. Mereka belakangkan kitab Allah. Apa? Nanti mereka ambillah catatan amalan mereka apa? Fa'amma wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri. Sebab tu jangan belakangkan kitab Allah. Kita apa-apa pun semua, kitab Allah di depan kita. Apa-apa pun kita tenung. Aku buat ini, sebelum kita buat satu, kita letak dulu kitab Allah, kita letak dulu sunnah Rasulullah. Ini aku buat ini bertentang tak dengan kitab Allah? Ini aku buat ini bertentang tak dengan sunnah Rasulullah? Kita tak depan, agar kita ambil sebelah kanan nanti daripada hadapan kita. Jangan kita belakangkan kitab Allah, jangan. Biarpun dengan apa, biarpun siapa meminta kita membelakang kitab Allah, biarpun siapa, harga mati. Tidak ada tawar menawar kitab Allah. Allah kata wajib, wajib. Allah kata haram, haram. Tidak ada tawar menawar. Faham tak? Sebab apa? Kita tak mau ambil kitab amalan kita pada belakang. Kita tak mau digolongkan orang melancampakkan kitab Allah di belakang. Dibelakangkan kitab Allah, dibelakangkan sunnah Rasulullah. Wadah? Wadah tu. Kita minta berlindung. Jadi, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fasawfa yad'u thubura. Fasawfa yad'u thubura. Maka mereka akan menyeru, celakalah, hancurlah, binasalah. Untuk apa lagi kau menjerit? Untuk apa lagi kau menjerit waktu itu? Wala'iyadzubillah, summa la'iyadzubillah. Tu Allah gambarkan keadaan masyarakat ni cukup mengerikan. Kalau saya perkataan subura fasawfa yad'u subura, mereka menyeru celakalah, aduhai. Sewaktu tidak berguna segala pengeluhan mereka, kesekesalan mereka, jeritan mereka tak berguna. Mereka meraung. Fasawfa yad'u subura. Mereka meraung subura. Wa yasla sa'ira. Wa yasla sa'ira. Dan mereka akan masuk dalam neraka yang menyalanya, nyala-nyala. Allahu Akbar. Kita minta berlindung. Masyar saja berapa lama? 50,000 tahun. Di masyar saja berapa? 50,000 tahun. Wa zahiru kalamihim, dan zahir perkataan mereka. Perkataan apa? A'immatina. Wa zahiru kalamihim, dan zahir perkataan mereka, perkataan a'immatina, imam kita, annal qira'ata, sesungguhnya membaca kitab tadi. Baca kitab tadi haqiqatun, dia hakikat. Hakikat lawan apa? Majaz. Sarih lawan kinayah. Ingat tu hakikat lawannya majaz, sarih lawannya kinayah. Wa huwa rajih, dan itulah yang rajih. Okey. Wa qila, ini pendapat lemah Wa qila, dan dikatakan. Wa qila, dan dikatakan. Majazun. Majaz. Dia majaz, bukan hakikat. An ilmi kulli ahadin, tentang pengetahuan kulli ahadin, setiap seseorang, bima, dengan apa, lahu, baginya, mana pahala untuknya, wa alaihi, dan ke atasnya, mana dosa ke atasnya. Wadih fiz? Lahu wa alaihi. Okey, ini pendapat lemah Allah sebut apa? Fayaquluha umqra'u kitabiyah. Okey. Makna dia apa? Dia baca sendiri. Iqra' kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi. Okey. Okey, kemudian apa? Wa kullu insanin alzamna ta'irahu fi 'unuqihi. Setiap orang alzamna, kami lekatkan, alzamna ta'iru, mana kitab yang terbarengan di lehernya, pada tanggungjawabnya. Okey. Apa sebut? Iqra' kitabak, bacalah kitab catatan amalanmu. Fakafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Cukuplah engkau menghisap perbuatanmu sendiri. Kau pun tahu juga apa kau buat kan?
Jadi sini iqra kitabak. Jadi mana iqra ni qiraah hakikat. Setengah kata iqra ni makna majazi, mana bacalah, kau tahulah sendiri. Faham tak? Wadih Fiz? Makna hakiki kepada iqra ni bacalah. Mana syai'un maqru kita baca. Ini makna pendapat yang rajih, dia makna hakikat, kita baca sendiri. Okey, ni pendapat yang kata apa? Majaz ni pendapat yang lemah. Tak boleh sebab al-aslu fil kalam madha? Abidi, al-aslu fil kalam al-haqiqah. Asal pada kalam hakikat. Jadi untuk apa kita pada majaz? Jadi pendapat majaz ni sangat lemah. Kita tak pegang. Kita pegang pendapat apa? Dia baca. Sebab iqra kitabak, bacalah. Sebab al-aslu fil kalam al-haqiqah. Okey. Wa yaqra'u kullu wahidin, dan membaca kullu wahidin, setiap seseorang, kitabahu, kitab amalannya, walau kana ummiyan, biarpun di dunia ini kana ummiyan, dia tak pandai membaca. Sebab apa orang tak membaca disebut ummi? Sebab apa orang tak pandai membaca disebut ummi? Ummi apa? Ibu. Kan dulu ibu-ibu tak bersekolah. Apabila tak bersekolah, dia tak pandai membaca. Jadi orang tak pandai membaca akan sebut ummi. Kau ni macam ibumu, tak pandai membaca. Sebab Allah sebut nahnu ummatun ummiyah. Kami ini, kita ini umat ummiyah yang tidak pandai membaca dan pandai menulis. Boleh? Okey. Walau kana ummiyan, lakin tetapi minal akhidina, daripada orang yang mengambil kitab tadi, minal akhidina man lam yaqra, golongan lam yaqra kitabahu, tidak membaca catatan amalannya. Sebab apa? Zuhulan. Kerana apa? Zuhulan, zahil ni kebingungan. Wadahsyatan, kengerian. Lishtimalihi, kerana mengandunginya kitab tadi alal qaba'ih, dengan kekejian. Imam Bajuri kata setengah orang ni terlampau jahat sangat, dia tak baca surah kitab dia. Sebab apa? Penuh dengan kekejian. Tak baca sudah. Memang apa, dia tahu penuh kekejian. Wadih? Wadih wala? Okey, wallahu ta'ala a'lam. Tengok soalan dulu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perlukah pasangan suami isteri itu nikah semula selepas melahirkan anak luar nikah? Mohon pencerahan Ustaz. Okey, kita bukan maksum, kita melakukan dosa. Rasulullah sebut ijtanibu hadhil qadhuratil lati nahallahu ta'ala biha. Jauhilah kekejian ni, kekotoran ini yang Allah larang kita. Jauhilah. Faman alamma biha, tapi siapa buat juga. Kita bukan maksum, kita bukan malaikat. Faham tak? Kita bukan malaikat. Kadang-kadang iman kuat, kadang-kadang lemah. Faman alamma biha, dia terbuat. Falyastatir bisitrillahi ta'ala. Tutuplah, jangan cerita pada orang. Summal yatub ilallah, kemudian bertaubatlah kepada Allah. Ingat ini bertaubat. Ingat bertaubatlah. Sebab Allah sebut qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Qul ya ibadiyalladzina, katakanlah wahai hamba-hambaku yang melampau pada diri mereka sendiri, melakukan dosa, berzina, begini. Asrafu ala fim, la taqnatu min rahmatillah. Jangan sekali-kali kamu berputus asa dengan rahmat Allah. Jangan sekali lepas buat dosa, berzina apa, rasa nak bunuh diri. Jangan. Allah sebut jangan, la taqnatu min rahmatillah. Jangan nak rasa nak bunuh diri, nak apa, biarlah aku mati. Jangan. Itu tak boleh diulang sudah. Perlu apa? La taqnatu min rahmatillah. Bertawal pada Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sungguh Allah mengampunkan dosa keseluruhannya sekali. Ingat ya, semua dosa kita, biarpun sebesar mana, kita sebut Rabbi zalamtu nafsi faghfirli, Tuhanku, aku zalim pada diriku, ampunlah aku. Allah sebut innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana ubali. Apa yang kau mohon pada aku, apa yang kau mohon pada aku, kau harap pada aku ampunkan semua daripadamu. Biarpun apa kau buat, wala ubali. Allah sebut aku tak peduli. Sebab tu Allah ni
Rahmat dia tak mampu kita ungkapkan dengan kata-kata. Maha rahmat, maha rahim. Jadi ingatlah, minta ampun, azam, minta ampun, terlanjur minta ampun. Okey, Allah Maha Pengampun. Jadi perlukah lepas melahirkan anak lu nikah, kahwin balik? Tak perlu. Sebab apa? Sebab perkahwinan waktu hamil tadi, waktu kandungan anak nikah tadi tetap sah. Hukum dia sah, tak ada masalah. Sebab dia bukan ada iddah. Faham tak? Sebab anak perempuan mengandung anak luar nikah ni dia tidak ada iddah. Sebab Rasulullah sebut apa? Al-firash lin-nasab. Apa? An-nasabu lil-firash. Nasab ini sebab kena iddah tu untuk nasab. Lil-firash untuk hamparan yang halal. Jadi ini berzina ini tidak ada iddah. Mengandung tak ada iddah, lepas bersalin baru apa? Tak. Luar nikah dia tidak ada apa? Dia tidak ada kehormatan. Air tadi air yang tidak kehormatan, tapi tak ada iddah. Jadi perkahwinan tadi sah dan tidak perlu dikahwinkan semula. Sekali Ustaz ulang ya. Tak perlu dikahwinkan semula. Sah sudah perkahwinan tadi. Adakah sah perkahwinan seseorang itu masa nikah bukan guna nama sebenar, disebarkan faktor dokumen? Berapa kali Ustaz tenang masalah ni ya? Okey. Di Indonesia namanya Andi Patele. Okey. Datang sini buat IC Said Syarifuddin Al-Attas bin Habib Mustafa. Nama IC dia. Okey. Ataupun perempuan tadi di seberang nama di KTP dia. Apa KTP? Kartu tanda kependudukan. KTP dia Becik bin Patele. Becik binti Patele. Datang sini nama IC nya Syarifah Mardiyah Radiyah binti Habib Jufri As-Sakhaf. Okey, pakai nama tu. Jadi sah tak sah kahwin pakai nama apa? Nama IC. Sedangkan nama KTP dia lain. Sah tak sah? Ingat sebab hukumnya sah. Perempuan tadi sebab apa? Dalam kaedah fiqh apa? Al-ibratu bil ma'ani dunal alfadhi wal mabani. Al-ibratu bil ma'ani. Ibarah sesuatu benda, kita ambil iktibar satu benda bil ma'ani, dengan maknanya. Dunal alfadhi wal mabani, bukan dengan lafaz dia, makna dia. Fitri dialah, condet dialah, si handsome pun dia juga. Orang sama, tak berubah pun. Boleh, sebab tu sah. Makna dia okey, boleh. Hukumnya sah. Sebab dia apa? Asalkan orang tu juga. Kau letak nama apa dia? Okey. Elizabeth dialah, Syarifah pun dialah, Becik pun dia juga. Banyak sangat pakai nama samaran di Facebook dia. Tapi orang sama juga. Okey, boleh? Sah hukum dia. Sebab apa? Akad nikah biarpun guna nama apa? Nama IC palsu dia, sah. Orang tu juga. Hukum dia sah. Jangan risau tu. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Okey. Kenapa ada ustaz mengatakan rapat soft itu adalah sunat? Mengapa? Ada ustaz mengatakan rapat soft ustaz. Termasuklah ustaz sendiri. Termasuklah ustaz. Rapat soft hanyalah sunat. Mohon penjelasan ustaz. Sini ustaz jelaskan. Mengapa ustaz pegang sunat? Satu, mengapa ustaz pegang sunat? Sebab ustaz belum sampai peringkat mujtahid. Belum, ustaz hanya taklid apa? Taklid pendapat imam-imam kita. Imam Syafi'i kata sunat dapatkan soft, Abu Hanifah kata sunat, Imam Malik kata sunat. Jumhur ulama kata rapatkan soft sunat. Sebab apa? Sebab datang hadis yang kata wajib setengah bas. Daud Az-Zahiri, Ibnu Hazm Az-Zahiri, Ibnu Umar kata wajib. Dikata kata Ibnu Umar kata wajib. Setengah kata Ibnu Umar mengatakan rapat soft tu wajib. Sebab apa berbeza pendapat? Akhir Rasul sebut, fa inna taswatis sufuf, yang kata sunat tu fa inna taswatis sufuf min tamamis solah. Kerana merapatkan, menyempurnakan, menyamakan suf dan merapatkan suf semua ni daripada kesempurnaan solat. Makna tamam ini
tamam ini mana dia lengkap sudah, tapi disempurnakan lagi. Faham tak? Sebab tu kita sunat. Riwayat lain, fa inna taswatus sufufi min husnis salah, kerana menyamakan saf, merapatkan saf ini min husnis salah, daripada keindahan solat tu sendiri. Makna okey, lengkap sudah, tapi kita hias lagi. Jadi perhiasan ni hanya sunat. Ini yang ustaz taklid. Yang kata wajib, sebab Rasulullah sebut apa? Dari riwayat Imam Bukhari, fa inna tasjudus sufuf min iqamatis salah, kerana merapatkan saf, sama semua maksud saya dia tu. Tarasu sawu sufakun wa tarasu. Makna dia, fa inna tasjudus sufuf, menyamakan saf itu apa? Menyamakan saf itu min apa? Min iqamatis salah, daripada mendirikan salah. Jadi makna merapatkan saf termasuk sebahagian daripada mendirikan solat. Jadi kalau kita tak rapat saf, makna solat kita tak sempurna didirikan. Nak berdiri macam mana kalau tak sempurna? Boleh faham tak? Jadi sebab tu mereka kata tak wajib. Kalau tak rapat saf, tak sah. Tak rapat saf tak sah sebab apa? Sebab pegang dengan lafaz Imam Bukhari. Fa inna tasisufu min iqamatis salah. Sedangkan Allah sebut wa aqimus salah, dirikan salat. Makna antara mendirikan salat untuk berjemaah mesti rapatkan saf. Ini pendapat yang kata wajib, tapi ustaz pegang sunat. Sebab ini jumhur kita Syafi'i Maliki. Faham tak? Tetapi yang masalah sekarang bukan masalah sunat wajibnya. Faham tak? Masalah sekarang bukan masalah sunat ataupun wajibnya. Masalah sekarang sunnah yang telah diubah. Rasulullah suruh rapatkan saf, kita ubah sunnah ini jadikan apa? Jarakkan 1 meter, 1.5 meter, kadang-kadang sampai 2 meter. Yang paling ganjil lagi, sudahlah jarak 2 meter. Masing-masing solat duduk atas kerusi. Sekarang masalahnya bukan sunat atau wajibnya. Mereka sekarang bukan masalah tu. Sekarang Jumaat wajib, rukun, 3 kali boleh jadi munafik, 3 kali boleh bawa munafik tinggal Jumaat. Pertama, tinggal Jumaat itu wajib. Itu sunnah yang wajib. Sebab tu Jumaat ini sunnah yang wajib, ini sunnah yang sunat. Sekarang masalah kita sunnah yang diubah. Itu yang kita engkari, kita tentang. Seperti mana ustaz sebut ya, mudahnya dulu apa? Mustafa Kamal Atatürk dia ubah apa? Dia ubah azan daripada bahasa Arab kepada bahasa Turki. Yang kita pertikaikan bukan wajib atau sunatnya azan. Okey, azan wajib ke sunat? Sunat ke wajib? Sunat ke wajib? Sunat. Tak azan sah ke solat kita? Sah, tak ada masalah. Tak azan sah solat kita. Kita tak azan sah solat kita sebab azan sunat. Faham tak? Tapi kita petikai sekarang apa? Bukan sunat atau wajibnya azan tadi, tapi Allah Mustafa Kamal Atatürk ni dia ubah azan daripada bahasa Arab ke bahasa Turki. Kita tak kata biarlah itu azan sunat saja, tak. Tapi sunnah Nabi yang telah diubah, itu masalahnya. Syariat yang telah diubah. Wajib atau sunat, Sufi kata apa? Khitabullah al-muta'alliq. Wajib, sunat, semua ini itulah arahan Allah kepada kita. Faham tak? Bukan masalah wajib sunat, tapi itu syariat diturunkan pada kita. Itu kita bantah penjarakan saf. Sebab itu apa? Sunnah, bukan masalah sunat ataupun wajibnya. Samalah kita sebut. Okey, orang yang ingkari apabila Mustafa Kamal Atatürk ubah azan daripada bahasa Turki kepada bahasa Arab ke bahasa Turki, dia ubah daripada atas masalah apa? Atas masalah dia untuk membangkitkan semangat Turki, sebab Turki negara lemah. Apa selepas kalah perang dunia pertama tu, untuk bangkit semangat atas masalah tu, dia ubah azan daripada bahasa Arab kepada bahasa Turki. Kita ingkar, ulama ingkar. Sebab apa? Sebab sunnah dia ubah. Jadi seperti mana ulama kita dulu ingkar azan diubah daripada bahasa Arab ke bahasa Turki, biarpun azan sunat, begitu juga kita sekarang. Kita ingkar saf diubah daripada rapat saf kepada diubah kepada 1 meter, 1.5 meter, 2 meter. Kita ingkar sebab ini bukan sunnah yang Nabi tinggal kepada kita. Boleh?
Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan mazidah. Ya Rabb, laka min sultani. Allahumma salli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa la taj'al multabisan 'alaina fanadil waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna bi kitabitika mutamassikin wa ala sunnati nabi sabitin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma srif 'anna al-bala wal waba wal fahsya'i wal munkar wal mihan wal fitan ma syana ghairu. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum